Lenggang lenggok mari berdansa dari pahang ke seluruh desa Di sini segala bermula Cemelang mencipta gemilang Bertuah bumi ku menyaksi Bersama kita berjuang Tersohor pesada dunia Senada wawasan negara Melahir insan duho jiwa Mampan menambat dunia Perkongsian pintar Universiti dan industri kreatif, inovatif. Pembelajaran teras, aplikasi dan kompetensi. Tekad mencapai visi. Demi semangat negara, kami mencurah bakti. Nasib pertiwi terus dibela. Kepada ibunda kami berjanji. Yutemku cemerlang, Yutemku gemilang, Yutemku terbilang, Yutem terus berjuang. Assalamualaikum. Saya Captain Kamal Azman bin Nasir, uh, pelajar UTEM daripada 2012 sehingga 2016. Saya student dalam uh, jurusan Fakulti Teknologi Kedutaan. So, kos yang saya ambil adalah Teknologi Teknologi Kedutaan Mekanikal Automotive. Saya berasal daripada Johor dan belajar di situ. So, uh, untuk pekerjaan saya sekarang, seperti yang tertera, saya bekerja sebagai Angkatan Tentera Malaysia, Tentera Darat uh, dan bertugas sekarang di Kem Batu 10, Markas Pak Bilik Mekanis. So, saya grad 2016. Pertama sekali, uh, daripada selepas daripada saya pergi PM zaman dulu ada lah PM Arah. Setelah dari situ, saya pergi sekolah teknik, ambil mekanikal. So, saya punya laluan, saya punya target laluan pembelajaran adalah daripada Uh, sekolah menengah tu adalah bidang teknikal, mekanikal. So, setelah saya habis sekolah teknik, saya pergi matrix teknikal dan diberi rezeki untuk mohon kat UTEM juga sebab ada jurusan mekanikal bahagian otomotif. Sebab yang daripada dulu pun saya berminat mekanikal. So, dapat rezeki untuk te walaupun teknologi kejuruteraan tapi masih lagi teknologi otomotif lah. Okay, first kali saya ceritakan pasal kediaman lah. First saya dapat hostel kediaman ialah dekat area Bukit Beruang. So, kalau tak silap saya, saya adalah kira batch terakhir yang duduk hostel Bukit Beruang tu sebelum dia ditutup. So, bagi saya kemudahan tu hostel tu mencukupi dan basic necessities tu dah ada. So, untuk student yang contoh kalau student daripada luar yang tak pernah keluar pun eh, dia tak akan terganggu kehidupan belajar di situ so untuk uh, basically untuk kehidupan tu okey dan apa kemudahan yang ada kes kemudahan lain macam parking apa semua pun disediakan kawasan pun tak jauh daripada ni lah daripada uh, tempat saya belajar sebab saya belajar dari kubik pagi kubik lo so jarak uh, penginapan dengan tempat belajar pun dekat so we time, time tu dia dah susun siap-siap hostel-hostel kenaan tu lah untuk student yang spesifik pada berkaitan dengan tempat dia belajar so okey lah untuk pengenapan tak, tak ada uh, tak ada apa yang nak di uh, komenkan pun cuma okey dan sesuai untuk student dan penggunaan so tempat belajar pula KFTK sebabkan untuk bidang saya yang paling nampak ketara first-first kalau kita nak kalau tahun satu, tahun dua kita akan lebih belajar pada teori so dekat kelas uh, saya basic semua ada cukup <coughs> so tak ada masalah lah ha. yang betul-betul akan nampak uh, direct pada masing-masing punya course adalah pada tahun ketiga, tahun keempat tu yang mana kita kena pergi lab contoh so, macam saya otomotif saya akan fokuskan pasal engine kenderaan sebut bagai semua macam mana nak buat, macam mana dia operate by physical dari segi aircon kereta pun kita, ah, kena ambil tahu so benda dia macam tu lah dah disediakan FTK uh, pada zaman saya dulu BK baru lagi cuma saya mengharapkan sekarang saya tak pasti cuma jika kuantiti tu dapat diperbanyakkan kali sikit lagi seronok lah untuk orang lagi faham So, apa yang ada pun dah sediakan tu memang orang senang dah. Biasa fizikal kita dah try. So, rasa seronok. Cuma jika dapat diperbanyakkan lagi, ah, mungkin itulah. Sekarang saya tak pasti lah macam ni. Tapi pada zaman saya tu pun dah kira sangat seronok dan banyak juga senang saya nak detect. Sebab saya jenis hands on. Saya bukan jenis yang baca buku, hafal ah, semua tak ada. So, bila hands on ni saya senang untuk faham dan ah, excel dalam apa-apa yang saya minat dan yang saya belajar. So dari segi overall area uh, situ dan untuk cubic okey dan untuk uh, macam spot necessities yang ada area uh, camp hidup pun saya rasa mencukupi dah bagi siapa yang nak sukan lah. Hmm. Tapi rasanya saya tak boleh nak komen lah pasal yang tu sebab saya pun tak ada tak, uh, tak pergi sana selalu eh. So untuk minggu pertama station tu yang first kali saya ingat adalah saya kita nak hostel style dia pergi berendam. So paling kita ada yang saya ingat untuk blog situ air je lah. Air mandi tu dia shower dia kuat. <laughs> yang itu paling tahu saya ingat daripada kalau cerita dengan kawan-kawan saya dekat uh, a pun yang biasa siapa dulu situ dah kan TV lah hostel a uh, beruang dengan uh, batu rendam. Then untuk minggu sepanjang minggu uh, kasih tu apa yang dimaklumkan dan dinasihatkan dalam sepanjang uh, aktiviti dijalankan facilitator tu semua membantu jugalah sebab first sekali uh, fokus yang saya nampak bila uh, buat uh, minggu orientation tu first sekali ialah nak hilangkan gap antara student-student so kita uh, macam saya yang biasa nampak student jarang keluar dari kawasan tempat dia uh, apa tinggal dengan tempat orang yang dah biasa keluar so cara perbualan pun uh, ambil kira so kadang ada yang kekok sampai nak cakap tak pandai kadang dia nak tanya soalan yang penting tapi sebabkan dia tak biasa dengan orang sebelah atau tak biasa jumpa orang sekian-sekian ni dia jadi malu dia akan susah nak cakap so fokus yang tu saya nampak kat Di situ dia dah dapat hilangkan gap tu so dan seterusnya bila uh, dapat tahu grup contoh masa orientation tu ada grup bercampur Uh, bercampur kos, So, at least masing-masing dapat dekat situ boleh kenal dan dapat pengalaman masing-masing lah. So, fokus untuk orientation tu saya nampak dia mencapai. pasu so, kedua ni dari segi untuk uh, facilitator tu yang ada kat situ, dia pun uh, dia organize tu orientation tu bagus lah sebab macam saya kata tadi, objective first ialah nak hilangkan gap uh, student dan student pun dia tercapai. Then kedua adalah uh, pengenalan pada sistem UTEM ataupun pada uh, budaya UTEM itu sendiri. So dekat situ pun dia dapat terapkan hmm. <coughs> macam mana hmm. apa yang kebiasaan nah, dekat UTEM kita biasa lakukan apa, -apa semua macam tu lah. So secara spesifik saya tak dapat, saya tak apa-apa nak ingat, nak jelaskan tapi yang saya uh, boleh katakan apa yang objektif rotation tu dia tercapai. Okay. Uh, sepanjang saya di UTEM, uh, first kali saya ketika itu yang ada aktiviti selain daripada belajar, aktiviti susis lah. Saya masuk susis untuk aktiviti-aktiviti yang diberikan. Then uh, secondly, yang saya rasa itu je kemampuan yang saya pernah buat sebab kalau nak kata sukan, saya tak terlibat dengan mana-mana sukan sangat. Cuma disebabkan saya punya kos uh, teknologi otomotif, So saya diberi peluang untuk menyertai uh, formula varsity yang mana ketika tahun tu uh, di antara semua universiti yang ada kita kita UTM adalah uh, pasukan tuan rumah lah tahun, tahun itu. So yang tu saya diberi peluang untuk kira mewakili UTM. Saya bukan tim yang membina kenderaan uh, tapi saya adalah pemandu untuk kategori electrical vehicle. Sebab ketika itu dah ada dua kategori. ICE dengan EV. So ICE fokus uh, time tu adalah bagi pada student course <coughs> automotive engineering. So yang tu adalah daripada FKM. So yang geng teknologi automotive ni dia fokus pada electrical vehicle. So itulah yang activity selain daripada belajar kat UTEM e tu. Uh, dua benda yang saya terlibat. First success and uh, second adalah formula varsity tu. So kat yang saya betul-betul walaupun saya sebagai driver tapi semasa pembinaan tu saya terlibat juga. Walaupun saya bukan tim pembinaan tu tapi at least based on hands-on tu saya dapat tengok dan belajar sikit-sikit lah. Dia punya macam mana nak praktikalkan benda-benda macam tu dan tengok kesan selepas kita buat something pada kendaraan ataupun satu benda tu. Dan saya uh, semasa saya ingat formula city tu time tu adalah uh, Dr. Zahir Profesor Dr. Zahir dia yang dia yang jaga kita orang uh, driver ni yang pergi training pergi dia dan dia punya rajin tu dah fokus dia bawa kita orang driver empat orang dua FTK dua FKM bawa pergi training gokat dekat Batu 13 stadium Batu 13 Shah Alam. So time tu memang gokat tu stroke yang biasa <coughs> kita akan training kat nak nak belajar belajar cara track uh, lap tu semua kan. Hmm nak belajar penggunaan leasing line semua kat situ so key point dia uh, telah first uh, Fabric Varsity tahun 2014 tahun 2015 dua saya ingat dan kedai yang saya kena letak nama pun jengking bisa just yeah, sebab so first uh, idea lah saya nak minat scorpion tapi nak tekan bahasa Melayu color jengking so bila color jengking tu uh, Dr. Zahir tempoh kata takkan nak spesifik je tambahlah lain sikit so dia bagi idea jengking bisa So kalau kala tu dia buang, letak jengking dengan tambah bisul lagi. Okey, uh, untuk yang lain pula, disebabkan saya daripada teknologi otomotif. So fokus uh, pertama yang lain ni lah apa-apa uh, syarikat yang berkaitan dengan kedai. Pertama sekali saya rasa saya ada uh, terfikir nak mohon saya uh, kilang Honda dekat area Melaka tu. Tapi sebabkan ketika itu uh, nampak kalau dari segi production dia macam tak saya tak dapat nak hands on so last last saya kau dengan saya punya sepupu saya tu dah ada kerja kat bengkel ada JB tempas saya pun mohon lah direct dengan dia uh, cerita dia saya gunakan saya punya sepupu tu nak mohon kerja kat bengkel uh, area Johor tu dia uh, prosta. Uh, bengkel Prosta, dia fokus more on kereta Continental. So, uh, kelebihan ni kat situ adalah biasanya kalau kita tengok bengkel-bengkel Malaysia ni kebaikan ialah dari Japan. Japan ataupun Malaysian uh, production. So, saya dapat kelebihan itu situ ialah saya dapat fokus more on kereta Continental lah. Kereta MERS, BM, uh, Porsche sebab bila dia kempas tu, dia kebaikan ni selain daripada customer daripada Malaysia, ada juga kemungkinan customer Singapura yang masuk di situ. So, kat situlah saya dapat try macam-macam keadaan, tengok cara pelaksanaan sistem tu based on, on the ground terus. So, sebab masa dulu, fahaman saya tak guna kita belajar uh, semua benda based on teori kalau kita tak pernah buat. So, kat situlah pasal LI tu, saya implementkan cara tu, saya tengok on the ground terus, macam mana pelaksanaan dan fahamkan setiap satu sistem kenal tu. So itu apa yang saya fokuskan lah masa LA. Dan apa yang saya dapat macam saya dah maklum tadi, saya ambil apa yang saya belajar daripada dekat UTEM e tu sekali tambahan yang formula varsity punya knowledge yang masa nak buat kenaan tu dan saya bawa pergi ke LA tu dan saya implement benda tu. Uh, walaupun dia certain orang mungkin nampak simple tapi bagi saya yang memang minat otomotif ni, uh, itu banyak benda sangat yang saya belajar dari situ. Dari segi sistem pengendalian sebab kereta ni dia bukan pada sekadar pada engine uh, kita tahu kalau sebab orang tahu enjin, uh, kereta mesti fikir pasal enjin dia. Tapi dalam kereta tu sendiri ada macam-macam sistem. Elektronik uh, uh, elektronik engine dia sendiri, powertrain uh, lepas tu dengan drivetrain dia semua. So, itulah benda-benda yang saya dapat hands so on dan saya dapat faham betul-betul apa apa yang saya belajar pasal itu sebab kadang, teori kita boleh belajar okay, kita tahu tapi kita tak pernah tengok benda tu dan kita tak, tak, tak pernah terfikir pun apa sebab-sebab boleh berkiraakan benda tu function atau tak function so bila kita hands so on tu masa LI so bolehlah kita nak cerita dengan orang pun kita tak risau dah. so dan tak adalah macam certain orang kata ambil otomotif tapi bila tengok kereta dia tak tahu apa-apa langsung. Itulah saya punya fokus masalah itu. <coughs> dan alhamdulillah saya settle LI saya boleh tambah lagi masa masa itu untuk saya belajar lagi lagi mendalam dan dapat kerja lebih kurang okay, total LI campur dengan saya bekerja situ dapatlah setahun pengalaman dan seterusnya daripada settle lah itu uh, saya tak sempat nak ke mana-mana lagi saya terus uh, dapat pemilihan untuk uh, cadet lah untuk masuk tentera uh, selepas grad tu saya dapat kerja saya rasa kalau tak silap 6 bulan Sekarang saya ambil kira berkira overall dia banyak lah eh, sehingga saya masuk cadet setahun So, kalau seingat saya, saya LI, saya tempoh lah 6 bulan. 6 bulan LI dan 6 bulan saya kerja macam biasa lah. Uh, sekali uh, dalam hidup saya ni, biasanya saya akan buat sesuatu biasa dengan apa yang saya nak dan saya minat. nya kenapa beralih tu? Sebab first sekali, uh, saya punya cita-cita adalah -cita bagi otomotif. Tapi, uh, sebabkan ada pesanan daripada arwah ayah saya untuk masa tentera so saya mohonlah dan ketika tu selepas uh, graduate saya dapat info ada pungkan untuk tentera ni dalam, masa lagi dua hari nah, ketika itulah dah apa waktu yang tengah tenang kat rumah saya pasal graduate tu tiba-tiba terbuka fikiran nah, teringat arwah yang saya kata tu dan saya keesokan saya gunakan satu hari yang ada sebelum pergi untuk sediakan apa-apa dokumen dan itulah orang kata kalau pasal mak bapak punya permintaan ni dia dia punya perjalanan dia memudahkan. Ha itulah. So betul lah dah terbukti memang perjalanan saya dia memudahkan walaupun saya ambil masa dua hari sebelum je nak buat keputusan untuk masa tentera tu tapi sepanjang perjalanan tu sepanjang masa latihan tu dipermudahkan dan saya boleh bertahan masa pemilihan tu lah So, itu yang punca kenapa dia berubah. Tapi kalau ikutkan pada penugasan kat tentera pun tak jauh beza. Sebab walaupun saya buat saya dan saya infantry, tapi saya infantry best mechanized, mechanized. Mechanize. So dia ada juga kena mengenai dengan kenaan, kena perisai. So adalah sikit kadang-kadang saya boleh test pada kru-kru kenaan tu. Ha. Yang telah knowledge tu ada. Saya pergi uh, time tu lah sebagai TN. Kan? Tapi uh, dia boleh pilih masa pemilihan tu dia boleh pilih darat, navy atau air force. Pertama sekali macam biasalah semua uh, mana, mana cadet pun nak mohon dia mesti ambil kita, air force, pilot lah, cacah. Tapi hakikatnya saya dapat darat. Dan arwah saya pun dulu darat. So saya bolehlah follow dia punya line tu sikit. Eh, okay. <coughs> Convo occasion, saya punya pengalaman Convo tu, <coughs> dia ada sedikit kemanisan bagi siapa yang tahu tu. Dia kan juga, saya kenal <coughs> buah saya. So, cuma beza dia, kita orang tahulah hari berbeza. Saya, eh, tak tahulah Convo, sorry. So, saya Convo dulu dan buah saya Convo, Okay, so kan ni. Ketika itu dia bukan wife lagi lah. Tapi saya diberi peluang masa kubur tu dia ada dan saya dapat jumpa, bawa dia jumpa mak saya dan uh, waktu dia pula saya dapat jumpa mak bapak dia. Itu uh, satu lah pengalaman yang paling best lah selain daripada semua dapat uh, apa semua yang belajar saya sama tahun yang saya masuk tu semua dapat grad. Tak ada yang apa orang kata sebab uh, tak silap saya, pada ketika itu ada juga certain 2-3 orang daripada course lain yang dia tak dapat grad sebab ada uh, sebab ada dia kena extend masa ke apa semua kan tapi untuk yang beta tak ada so semua Alhamdulillah semua dapat grad ikut by time dan senanglah so, no sebab uh, dia untuk course saya ni dia ada juga uh, ladies orang dan selain ni guys so walaupun selain ni guys tu tak guys guys tu taklah semua satu kepala masa awal-awal dulu dia masih ada masa masa saya ada kelompok-kelompok dia so cuma yang betul-betul masa hujung-hujung tu nampak semua sekali sekali dengan lady ladies pun satu kepala ha hmm. tu paling yang best yang nampak perubahan dia bila awal-awal dulu sampai lah nak grad tu hmm. so orang makin matang dia punya knowledge tu lepas saya live tu macam-macam. So, dapat kita gather seorang-seorang punya uh, experience, macam punya knowledge nah, itulah benda yang uh, kita dapat uh, kenangan yang manis masa konvo tu sebab sebelum konvo tu kita dah elai lah, kita elai ujung-ujung So, banyak gap waktu untuk masyarakat punya perjalanan masyarakat untuk jumpa balik masa konvo tu dan masyarakat sing ceritalah dia punya apa experience dia semua dia benda tu dia ada dibahagikan dua aspek. Aspek first adalah daripada universiti itu sendiri. Universiti punya collaboration dengan <coughs> syarikat syarikat luar. Sebab sehingga saya, saya dulu saya punya profesor pernah jadi uh, uh, relate kan dia punya work a uh, pasal apa? sesuatu kerja tu dia fokus dengan syarikat-syarikat lain. Dia ada collaborate dengan syarikat uh, scan-scan. So bila dia collaborate tu dia punya connection antara universiti dan syarikat-syarikat uh, tu dah ada itu uh, tu daripada segi aspek universiti lah eh, saya nampak selain daripada pekerjaan dan apa-apa event yang dilaksanakan by universiti UTM dia melibatkan sekali bagaimana syarikat luar uh, so kebaikan ni yang selalu saya nampak yang mana yang melibat yang perlukan uh, tenar, uh, professional yang melibatkan technical punya terms so kat situ lah UTM banyak banyak cause update the second aspect ialah student tu sendiri macam kita, uh, macam, macam saya lah macam saya dah kata tadi saya punya course pun banyak uh, melibatkan ten, uh, technical terms dengan semua segala benda knowledge yang ada so dan bila dia orang buat LA itu semua kebanyakan apa yang dia guna gunakan masa L.I itu kebanyakan dah dibuat awal masa dia belajar yang masa saya kata tu tahun 3, tahun ke 4 So apa yang dia belajar waktu dia itu digunakan masa dia orang tengah live. So dekat situ pun untuk uh, biasa orang kata credit score untuk credit score untuk student tu pun tinggilah. Sebab so, sebelum dia keluar, keluar awal-awal kita dah bagi sedikit apa? Universiti dah bagi sikit uh, knowledge ataupun practical untuk pelaksanaan sesuatu perkara. So habis dari tu bila dia keluar tu ah uh, itulah senang kenapa orang dah senang nak hire sebab dia punya experience dah ada sikit dan dia mudahkan proses uh, syarikat untuk ambil dia bekerja lah itu saya punya pandangan itu yang saya kata tu ada dua first aspect daripada universiti dan kedua student tu sendiri Selimus <Sukain Sukain> kalau macam saya tu automotif dia banyak guna betul-betul masa ni lah LI dan bekerja sementara sebelum saya masuk tentera ni So, knowledge tu banyak. Sistem-sistem kenaan tu sendiri biasa apa yang saya belajar. Cuma ni bila dalam tentera ni dia tak ada fokus spesifik pada apa yang saya belajar tu. Cuma dia ada sedikit yang mana uh, tambahan, subjek tambahan yang masih kita belajar kat UTAM tu sendiri macam ethics contoh dari segi saya tak berapa ingat dengan uh, title of uh, that subject semua dia. Dia focus on uh, budaya Malaysia tu. So, dari segi budaya tu sebenarnya kita belajar, bukan setakat budaya je. Kita belajar social life of setiap kaum-kaum yang ada kat Malaysia ni. Untuk kita tahu uh, cara nak bergaul dengan orang, cara dia punya uh, social dia sendiri. Yang bagi saya, ada satu tempat tu, dia membantu juga sebenarnya. Sebab itu tak membantu saya spesifik pada kerja, tapi dia spesifik pada kehidupan kita sendiri. Sebab tak semestinya kalau saya tak kerja di tempat lain, kalau saya pergi satu tempat, tak semestinya saya kenal bangsa saya je. Ada juga saya kenal-kenal orang lain. Tapi macam mana kita nak uh, react ataupun macam mana kita nak bergaul dengan orang tu, itulah ada satu benda kita, kadang, -kadang kita nampak simple. Tapi benda-benda simple tu sebenarnya yang kita gunakan untuk sepanjang hidup kita kat ni. Setelah, uh, hidupan kita biasa pun kita akan guna juga. ucapan saya untuk pakar alumni first kali whatever it is belajar belajar, belajar penting sebab itulah uh, function utama ataupun objektif utama pergi universiti belajar dapat degree ataupun dapatkanlah apa-apa uh, yang last kali korang belajar kat tu supposedly degree master semualah so ketiga paling mudah adalah dan paling mudah nak faham adalah Once you make a decision, teruskan. Dia tak ada fikir-fikir ataupun rasa menyesal dengan keputusan kita sendiri. First sekali, sebelum kita nak buat keputusan, kita dah fikir. So, fikirlah dulu. Apa bidang korang nak ambil, apa benda yang korang nak buat, fikir fikir, fikir, fikir. Semua benda kena ambil fikir. Then last, bila korang dah buat decision, teruskan. Sebab dia bukan pada kehidupan untuk kerja saja, kehidupan kita sendiri once kita dah buat keputusan tu dia tak ada nak patah-patah balik lah hidup dia ada naik turun, naik turun, naik turun so yang membezakan kita ni hidup ataupun tak dengan jaya ataupun rasa aman ialah dengan keputusan kita buat dan kita punya meneruskan keputusan yang kita nak tu tak, janganlah kita fikir okay, nak, kita dah belajar ni lepas tu kita nak sambung macam ni tiba, -tiba tak dapat, tak dapat tak dia tak boleh buat lagi. So tak dapat buat lagi buat buat buat, buat sampailah jaya. Sebab macam saya kata tadi tidur ni naik turun naik turun naik turun. yang paling mudah adalah once kita dapat decision tu jangan nak fikir-fikir lah. Kita teruskan. Sebab kalau kita nak ubah keputusan pun sama juga. Kalau kau orang ubah keputusan pada buat benda lain. Gagal tu tak ada. Berjaya ada gagal ada. So kalau setiap kali gagal sikit kau orang ubah keputusan, dia kau orang takkan maju. So, advice yang itulah, advice saya. Once dah buat decision untuk something tu, teruskan. Jangan fikir dua tiga kali lah. Fikir awak, fikir seribu kali sebelum buat keputusan. Selepas buat keputusan tu, teruskan. So, itulah kehidupan sebenarnya. <Susuk> Lepas tu saya ingat kibik lah. Sebab so, first tempat itu saya belajar kibik. Ha, masa saya campus dah So, itulah. Dia, dia punya keyword je lah. sehingga itu saya ingat kibik lah. Kibik dalam MITC.